Frank Bernhard jurulatih baru TRW Kelantan FC. Bekas jurulatih Utim FC, Frank Bernhard kini dilantik menjadi ketua jurulatih baru Kelantan FC selepas pengendali sebelum ini, Choi Mun Sik telah direhatkan akibat prestasi yang tidak memberangsang dalam Liga Super Malaysia. Beliau sebelum ini dilantik sebagai pengarah teknikal pasukan sebelum secara rasmi dilantik menjadi jurulatih baru Kelantan. Namun kehadiran beliau ke Kelantan sudah dibaca oleh penyokong yang merasakan beliau bakal mengambil alih tampuk kejurulatihan dari jurulatih Korea tersebut akibat keputusan-keputusan yang kurang memuaskan. Pengalaman bekas jurulatih UTM itu ditagih bagi membantu TRW menjauhi kedudukan tercorot Liga Super. Ketika ini, Kelantan menduduki tempat ke-13 dengan 4 mata daripada 7 perlawanan. Beliau juga pernah melatih skuad bawah 23 negara, jurulatih skuad bawah 19 dan bawah 22 Estonia pada tahun 2007 hingga 2012 serta menjadi pengarah teknikal Persatuan Bola Sepak Azerbaijan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.